Hello, logo bird. Hey, Maya. Nuthamu na nuthena na magay. Video na binibre ta nesising ya pura ekdom. Mani gate na usun na. Tenos 1 2 3 logo. Hey, sige ka pun. Bina na unie Aathiya mongal da nai dinge. Pura ka pun zago nangen. Raise urge raise raza ke. So, nuthamu na magay. Nuthamu like kalam anja bye. Gibi gibi ona subscribe sapa kerap kalam. Ini pula nasuk kasih dengan ima ada. Sungkrai, sungkrai deh mak. Sungkrai lo. Sungkrai deh ting. Wah pula lal tik tik jalan deh song. Tora je pun ada jinnya jinnya nama pada. Dah itu jinnya kah pun senang lagi. Pula ada jinnya nak cik kepala nak kerai. Yo tu nak. Yo tu nak ni. Dah dah le yo. Ayo tu. Pula jinnya nak cik asyik share atau urut nak kira. Tadi rasanya ide pura mah mana kena, offline aje. Toh di sini ni pura soli kasih dengar. Toh kapan filter ni kena china live filter kau kita nak baca kan? Eh, dah ni sesuatu tu dah balap ke? Balap orang kita nak dom new brand. Toh dia baca pasang brand guys ni. Pura muai roni di dulu. Pura direct tongkolin aje ni babu nak kasih dengar. Toh ni jinnya ni, kena ni dia, kena ni dia maju. Kena ni kena ni kap, no time mana kah? Kap gun, ni kap pun betul time dia, bahkan ibu. Kena ni rokam mana kap? Boleh minat lagi berdi. So, mesinnya apa? Langlang ini lah. Kapan dia? Naik rasa. Mau kerana apa? Kita ni tua. Naik rasa sahara. Dengar mana tim naik? De de de. Dengar, isip kang naik ni nara mana? Beli lagi macam mana sih nara? Hah? Kobi kobi guys, kobi ekdom. Hatel di mana tuan? Bayar orang close de. Mas bayar mas zane kobi ayam. Satu tiga kilo. Upaya dia dapat dia apa pasti nak leh rezibun. Eh, kau kulo susun kotai. Eh, jadi ni ada naus ni malai dengan. Laga laga maju. Guest room nama. So filter air sini dia pura for kasih dengan jenia. Bayi naik deh jenia. Ibu resop makan dulu aja jenia. Tadi dua. Pura pura tu guys. Kamu nanti nak usah nak kunci ni. Tu dom give you nanti jenia. Ia batu. Makan ni batu. Si juga boleh kita dana. Ibu mana si juga bila bayi ni mulai pura gontu tangan dana. Pura batu mesti pura bapa aku tiga lama na. Pura gontu tangan dana. Kita kosong ada di sini yuk, dunia. Do hotel ke sini dia konsep, tamu ni. Do guys, tamu naik ke sini ni sini ya. Malik ya, bintang ada dunia, kena ni dia. Malik. Duku besar ya. Oh. Do tamu naik dia lingkup dia ni mantra nanti pun benda baik guys, tamu na. Do cuma masuk ni deh. Tiada us ni mana, bel-bel mana dong. Hey, surga dia naik dulu ya, dai. Surga dia naik tu. Tunggu, sesi. Tiada apa lagi. So nanti ni yang orang suka tu lagi berana. Sanju kuni kaza, kaman mau orang ni. Toga ini yang suka kini kita kan, ini kaya kita kan, ini kaya baki kiri kita nse. तो गैस नंबर ना होटल के खंती ने तो ये तो सुखा साली है रंडी ने घोर जागन तो नंबर ना चिंग रिफ़िन अंगन कम जाने बा तो इलावा चिंग रिफ़िन अंगन हाँ फ़ाइना नहीं बोले के चिंग ये जिंग ये मिनी होटल ये मिनी होटल बड़ा मोटी ओ जिंग ये एक्सोसिनी के पास ही चार है ये मंचिया शायरी ने इंट Welcome to hotel, berang-berang hotel. Tuh guys, beri ni deh. Hotel ke. Nah, dah cengkih nanti mumpai. Nanti sini.
By ready or put a com the minimum one was in here, 10-10. So, the Tamil and Donna Kim Chennai, 10-10, Biri. Mulai Biri, 10-10. The star of stars out. Oh, the near hotel I desired enough. What I'm raising a year, Dushuni capacity eating exony mini hotel. Using exony, Dushua. ये पोस्ट नहीं ब्रेड पोस्ट 100 इतनी 100 दूसरों जा अगर जन कैप्चर हो ये ब्रेड यो मिनी यो मने शेयर हो जग 100 जन जा है ना माथा मारे दे पर इन्हें नहीं पक्की जिन्हें उमाखे दिन चिना के मले उम्बाई उमाखे तो लगे बर्न दो से एक मिनट स्किप कलम ना था मुना हा उमाखे तो ये खाई का शिंदे का जगे बार्थी थांग नियरे तो इकिन ला मखले मान दिन चिदे तेरे उमाई लगी थांग से तो नाइट हो गाइस तो गाइस जिन उमाने ने मेरे उमा उमा Umah kita umai, matam. So guys, mana yang apa sahkan sini ya? Pura already mana dead jangan. Inilah masih mana SPR orang ya. Mota mereka pun sanjung puni baru tak suai ke. Suci thnai loko mana batu thbe ane thawar eh ina sih dah ni. Thuru eh saya angin namun. So guys, nai umah faham betul nggak bisa? Nono, noni noma. Aha, boxer. To, nanti mana boleh ni lah, umai apa dia kerja, kasih le, cezal. Tuga gelau gitu, boxer mal. To guys, imas ya, ni mana ni? Nanti masih spear orang ya? Nanti masih apa orang buat? Masih gelap tak he? Seran ni orang ya? Seran tu, kami caca kita dengar, ikut ekspor dengan tu deh. Oh, pesan ada kaya na. Mana tu? Ya, tu apa je mungkin bahaya. Oh. Betul, hukum mungkin bahaya, bukan na deh. Baik, cuba lap nak kasih. Tu guys, na, kena ni pungpai ya, kena ni pungpai deh. Masih dengan ekspor dengan kaya pesan kan na. Tu, imas ya, zonnya indra imas ya. Tu mana hasil le? Tu, thalai sini na, nak kau deh kaya bay, indra, umah kau deh kaya bay. Tu guys, di ni video ini anda kan? तो वीडियो बारे के लोकल आमांगे जस्ट माने दिन ये खा मानी माने लोसन ना लाए कबन हाबने पे लेके स्ट्राइज़ करन तो न तमुना हाबा कबूज दिना इन्हें लोगे दे बा तो प्लीज सब्सक्राइब कलाम लाइक कलाम शेयर कलाम तो जन दिन खा मान वो बता दे तो वीडियो का आंगे इसे उन्हें तो नहीं जा बनी ये तो नेक्स्ट वीडियो के नाइन था का रिडीजा नमन